Satu Malaysia. Tindakan membekukan 375 akaun syarikat serta individu bernilai lebih RM560 juta oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM semalam bukti ketegasan dan amaran jangan main-main dengan saya yang disuarakan oleh Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim sebelum ini. Tan Sri Adnan yang ditemui media selepas merasmikan bangunan Menara Rimbunan Hijau di Sibu berkata, beliau benar-benar maksudkan apa yang diperkatakannya sebelum ini. Mengulangi amarannya terhadap pembalak-pembalak haram di negeri ini, usaha ke arah penghapusan pembalakan haram di negeri ini akan terus dilakukan. On the first one, I told you before, I'm in business. Jangan main-main lah. And in this place, you know, I said it before, you know. So don't mess with me on this one. We got to begin somewhere. We cannot solve the problem just like that. Okay? This is a continuing process. Mengenai adakah Kerajaan Sarawak akan turut menyerap GST yang dikenakan oleh pihak berkuasa tempatan PBT, beliau memberitahu perkara ini akan dibincangkan bersama ahli kabinet yang lain sama ada negeri ini akan mengikut jejak tiga negeri lain iaitu Johor, Pulau Pinang dan Terengganu dalam menyerap cukai barangan dan perkhidmatan yang dikenakan oleh pihak berkuasa tempatan.